Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi. Jadi hari ini kita akan masuk pada bab yang kelima, iaitu alkohol. Okey, jadi untuk subtopik yang pertama kita akan lihat nomenclature, atau penamaan. And draw the structure of alcohol. Dan juga yang kedua akan kita lihat adalah classification of alcohol. Classify alcohol into primary, secondary and tertiary alcohol. Baik. So untuk penamaan alkohol, cara memberi nama kepada alkohol adalah lebih kurang seperti nomenclature yang kita telah belajar sebelum-sebelum ni, iaitu untuk alkin dan juga alkin lah. Alright. So rule dia lebih kurang sama. First, determine the parent chain. Find the longest carbon chain and then make sure the carbon chain must contain the OH group lah. Because OH is the functional group untuk alkohol. And then yang kedua, make sure OH kita letakkan ataupun kita beri nombor yang rendah ataupun terkecil. Alright, bergantung. Kalau OH berada di sebelah kanan, maka kita akan mula nomborkan daripada sebelah kanan. Dan yang ketiga, identify the substituent and then bagi nama pada substituent dan the position of substituent. And then yang keempat, kita akan namakan alkohol lah. Nama alkohol based on nama untuk alkin, cuma pada alkin hujung E kita ganti dengan OL. Contoh, kalau metin kita akan jadi metanol, kalau propane jadi propanol, kalau butin jadi butanol dan seterusnya. Baik, kita tengok contoh. Untuk compound yang pertama. Compound yang pertama. So find the longest carbon chain. Cari rantai karbon yang panjang. Dan make sure rantai karbon itu mengandungi OH lah. Sebab functional group dia adalah OH. Jadi yang CH3 bahagian atas ni, so dia akan bertindak sebagai substituent. Substituent. So ini akan jadi sebagai parent. Ini adalah parent. Yang ini adalah substituent. So oleh sebab OH berada pada sebelah kanan, jadi nombor 1 kita akan mula daripada sebelah kanan. Right? Satu akan duduk sebelah kanan. Baik, seterusnya, so kita akan beri nama lah. So cara untuk beri nama, so selima karbon kalau ikutkan nama alkin adalah pentin. Jadi untuk alkohol dia akan jadi sebagai pentanol. Alright. Oleh sebab OH berada pada karbon nombor 2, so nama dia adalah 2-pentanol. 2-pentanol. Dan kalau kita lihat, so metil berada pada karbon yang keempat, so nama dia adalah 4-metil 2-pentanol. Baik, tengok compound yang kedua. So find the longest carbon chain, cari rantai yang panjang dan make sure rantai itu ada OH. So maksud dia ini kita akan jadikan sebagai parent. Dan CH3 akan bertindak sebagai substituent. So ini akan jadi sebagai substituent lah. So oleh sebab OH berada lebih di sebelah kiri, jadi nombor 1 kita akan mula dari sebelah kiri. So 5 karbon, OH berada pada karbon yang kedua, sama juga nama dia adalah 2-pentanol. Dan CH3 berada pada karbon nombor 2 juga, jadi nama dia adalah 2-metil 2-pentanol. 2-metil 2-pentanol. Right, compound yang ketiga. So rantai karbon yang paling panjang adalah seperti berikut. So dia tidak ada substituent, jadi nombor 1 akan mula daripada atas. Right. So 4 karbon lah. Maksud dia ini adalah satu rantai sahaja, tidak ada substituent. Jadi OH berada pada karbon yang kedua, so 4 karbon.
Maksud dia nama dia adalah 2-butanol. Okey, seterusnya. Baik, untuk struktur gelang ataupun cyclic. Okey. So OH yang attach pada karbon tersebut kita akan jadikan sebagai karbon yang pertama. Alright. Jadi maksud dia Cl akan jadi karbon yang ketiga lah. So maksud dia yang ini akan menjadi sebagai substituent. So parent dia ada 5 karbon dalam bentuk gelang. So kalau ikutkan alkane, nama dia adalah cyclopentane. Okey, cyclopentane. So oleh sebab ada OH, jadi nama dia kita akan jadikan sebagai cyclopentanol. So itu adalah parent. So, kalau kita lihat ada Cl kat situ, berada pada karbon yang ketiga, 3-chloro-cyclopentanol. Baik, tengok compound yang kedua. Compound yang kedua kalau kita lihat kat sini, so yang ini kita akan jadikan dia sebagai parent. Alright. So ini adalah parent. Dan ini akan jadi sebagai substituent. Dan juga ini adalah substituent lah. So ini adalah etil, yang ini adalah metil. Dan nombor, so kita akan mula daripada OH sebagai nombor 1, ini nombor 3, so ini nombor 4. Okey, jadi nama penuh dia adalah 3 etil 4 metil cyclohexanol. Okey, cyclohexanol. Okey, seterusnya, so parent chain adalah, okey, ini adalah parent dan NO2 adalah substituent lah. So automatic ini nombor 1, ini nombor 2. Jadi nama penuh dia adalah 2 nitro, okey, cyclohexanol. Okey. Baik, seterusnya, so parent chain, so ini akan jadi sebagai parent, right? Dan benzin kita akan jadikan sebagai substituent. Okey. So ini adalah substituent. Jadi ingat balik, substituent benzin adalah phenyl. Dan kalau kita lihat kat sini, sebenarnya ada satu lagi substituent. Ni yang dalam bracket tu, CH3, so juga adalah substituent. Okey, so kalau ikutkan kat sini, so sini nombor 1, sini nombor 2, sini nombor 3 lah. Okey. Sebab yang ini bertindak sebagai substituent. So kalau ikutkan CH3 ini, so dia bersambung pada karbon yang kedua. Jadi apa nama penuh bagi compound ini? So nama penuh dia adalah phenyl dan metil. So kita akan tulis metil dulu. Jadi 2 metil, 3 phenyl, 3 karbon, propanol. Okey. Baik, itu adalah cara untuk penamaan. Right, sekarang kita akan lihat classification. Okey. Pengkelasan. Alkohol boleh dikelaskan sebagai primary, secondary dan juga tertiary alkohol. Okey, primary, secondary dan juga tertiary alkohol. So macam mana yang dikatakan sebagai primary? Okey, primary alkohol. Okey, primary alkohol adalah apabila OH, okey, functional group ni OH attach directly kepada primary carbon. Okey. Baik, kalau untuk secondary pula, secondary sama juga OH akan bersambung kepada secondary carbon. Dan begitu jugalah untuk tertiary, OH akan bersambung kepada tertiary carbon. Jadi maksudnya kita kena kelaskan karbon untuk kita nak kelaskan alkohol.
Okay, kita kena kelaskan karbon yang attach directly kepada OH untuk kita kelaskan karbon. Dan kalau untuk alkohol ataupun OH yang attach kepada metil ataupun metanol ini, so kita namakan dia sebagai metil alkohol lah. Baik, cuba kita lihat contoh. Untuk compound yang pertama, okey, compound yang pertama yang ini kan. So apa dia punya kelas? Baik. So cara dia ialah kita kena kelaskan karbon yang ini. Okey. So karbon tersebut adalah secondary carbon. Oleh sebab itu, compound ini kita kelaskan ataupun alkohol ini kita kelaskan sebagai secondary alkohol. Alright. Kita tengok pula untuk compound yang kedua. Yang ni. Jadi apa kelas untuk compound tersebut? So cara dia mudah saja. Kita akan cuba kelaskan karbon yang attach directly kepada OH. So karbon ini adalah tertiary carbon. Oleh sebab itu, compound ini ataupun alkohol ini adalah tertiary alkohol. Baik, seterusnya tengok compound yang bawah. Apa kelas untuk alkohol ini? Cara dia seperti juga di atas tadi, kita cuba kelaskan karbon yang attach direct kepada OH. Jadi kalau kita lihat, karbon ini adalah primary carbon. Oleh sebab itu, alkohol ini adalah primary alkohol. Dan yang terakhir, sama juga apa kelas untuk compound ataupun alkohol ini, maka kita akan kelaskan karbon yang attach pada OH. Dan kalau kita dapati kat sini, karbon ini adalah secondary carbon. Oleh sebab itu, alkohol ini adalah secondary alkohol. Okey, so itu sahaja. Terima kasih.